Bersama saya Azlin Arif dalam rentasan berita edisi 1061 antara paparan utama Pak Kadok dan Lebai Malang dalam pelaburan Rasuah banyak sebab ia didedahkan kata menteri Apabila kolam-kolam di Johor mula berkocak Apa khabar kapal tempur pesisir pantai LCS? Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pengurusi Pakatan Harapan mempersoalkan mengapa pemodalan Nasional Berhad, PNB, Khazanah Nasional Berhad, Khazanah dan Kumpulan Uang Simpanan Pekerja, KWSP memberi pinjaman kepada syarikat perjudian. Beliau berkata demikian, susulan pendedahan bahawa tiga bank Malaysia iaitu Melayan Banking Berhad, Maybank, Kumpulan CIMB Berhad dan RHB Bank Berhad dijangka mengalami kerugian berbilion ringgit akibat Genting Hong Kong yang diisytihar muflis. Menurut laporan media, ketiga-tiga bank tersebut telah memberi pinjaman tanpa jaminan berjumlah 600 juta US dollar kira-kira 2.51 bilion ringgit. Saya mendesak Menteri Kewangan untuk segera menjawab persoalan mengapakah bank-bank ini dibenarkan memberi pinjaman tanpa jaminan kepada Genting Hong Kong. Ini adalah kerana kerajaan melalui permodalan Nasional Berhad, PNB, Khazanah dan Kumpulan Wang Simpanan Pekerja. KWSP adalah pemegang saham terbesar dalam ketiga-tiga bank itu, kata Anwar dalam satu kenyataan. Ahli Parlimen Polisi itu mempertikai bagaimana pinjaman tanpa jaminan kepada syarikat perjudian ini boleh diberi dengan sebegitu mudah. Walaupun syarikat itu berdaftar di Hong Kong, pemiliknya adalah ahli perniagaan Malaysia yang sekurang-kurangnya perlu diminta jaminan peribadi atau simpanannya dalam syarikat yang dimilikinya di Malaysia, ujar Anwar. Persoalan yang kini menonjol ialah bagaimana pinjaman tersebut akan dikembalikan. Menteri Kewangan juga dituntut menjelaskan bagaimana pinjaman 2.51 bilion ringgit ini akan dibayar oleh Genting Hong Kong yang sudah muflis. Bagi saya, penjelasan ini perlu disegerakan bagi mengelak skandal Bumi Putra Malaysia Finance BMF Hong Kong berulang, tegas Anwar. Menteri Kewangan Malaysia Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz yang kebetulan bekas Ketua Pegawai Eksekutif CIMB tentunya maklum dan boleh menjawab persoalan yang dibangkitkan. Carian di laman bank berkenaan mempamerkan beberapa hakikat yang ramai tidak tahu entiti mana yang memegang saham terbesar data dalam tahun kewangan bertarikh 31 Disember 2021 yang dilihat Jom Channel mendapati saham terbesar CIMB dimiliki oleh Khazanah Nasional Berhad, Khazanah 25.7%. Kumpulan wang simpanan pekerja KWSP 15.3%, Pemodalan Nasional Berhad PNB 11.8% dan Kumpulan Wang Amanah Persaraan KWAP 6.3%. Sementara itu, saham terbesar Maybank adalah amanah saham Bumi Putera 34.01%, KWSP 12.94%, PMB 70.9% dan KWAP 45.0%. Manakala RHB pula saham terbesarnya KWSP 42.3%, PMB 6.10% dan KWAP 58.9%. Ini bermakna dengan jelas agensi milik kerajaan khususnya KWSP adalah pihak yang ada kepentingan besar dalam ketiga-tiga bank yang terbabit dalam memberi pinjaman tanpa jaminan kepada syarikat perjudian tersebut. Untuk rekod 76% saham Genting Hong Kong dimiliki oleh Tan Sri Lim Kok Tai. Situasi ini amat memeranjatkan. Kebatilan ini mungkin tidak diketahui jika syarikat Genting Hong Kong itu tidak muflis akibat serangan COVID-19. Sukar untuk difahami bagaimana ketiga-tiga bank boleh melaksanakan skim yang berisiko tersebut. Bagaimanapun, Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Sri Muhammad Azmin Ali berkata, Genting Hong Kong muflis tidak memberi impak kepada kecairan dan pertumbuhan ekonomi negara. Maybank telah mengeluarkan kenyataan menyatakan ia tidak akan menjejaskan kekuatan kewangan bank itu. Saya fikir Kementerian Kewangan MOF akan memantau keadaan itu dengan teliti, katanya di petik media. Kebetulan berita yang gempar ini muncul di saat pemimpin-pemimpin kerajaan Melayu Islam sedang meraihkan apa yang mereka dakwa tuntutan rakyat bahawa sebuah suruhanjaya siasatan diraja RCI ditubuhkan untuk menyiasat lembaga tamu haji. Kerajaan tidak pernah sekalipun mengabaikan tuntutan rakyat. Segala tata cara dan keperluan untuk penubuhan RCI ini sentiasa dipenuhi. Dalam kita melaksanakan transformasi dari dalam agensi sendiri, usaha penubuhan RCI untuk mendapatkan siasatan yang telus bagi segala isu yang berlaku sebelum ini tidak pernah terhenti. Demikian kata Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Ustaz Dato' Ahmad Marzuk Syari, merujuk kepada tamu haji di Facebook pada 21 Januari lalu. Adakah Menteri Hal Ehwal Agama Ustaz Idris Ahmad akan bawa usul untuk menubuhkan RCI bagi merungkai isu mengapa bank-bank yang pemegang sahamnya menyimpan duit rakyat memberi pinjaman tanpa jaminan kepada syarikat perjudian. Kita tunggu dan lihat pencak silat gerombolan yang sentiasa mencana Islam memimpin dalam isu genting Hong Kong ini. Tak sangka di kalangan cerdik pandai dalam kewangan dan pelaburan pun ada Pak Kaduk dan Lebai Malang. Malaysia boleh meningkatkan kedudukannya di dalam indeks persepsi rasuah CPI yang dikeluarkan oleh Transparency International sekiranya tindakan undang-undang diambil terhadap mereka yang terbabit. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Tengku Wan Junaidi Tuan Kuja Afar, CPI adalah berlandaskan pendedahan rasuah yang banyak. Ada sebuah negara mempunyai rasuah banyak tetapi tiada orang bangkitkan perkara itu dan ia tidak akan diketahui, katanya. Beliau mendakwa situasi di Malaysia berbeza kerana kes jenayah lain turut dikatakan sebagai rasuah. Negara kita benda bukan rasuah pun orang kata rasuah juga. Ini yang meningkatkan persepsi katanya seperti dipetik Sinar Harian. Wan Junaidi juga dilaporkan berkata persepsi turut boleh meningkat disebabkan kesedaran ramai berhubung rasuah apabila kerajaan mengambil tindakan yang banyak kepada perasuah seperti melakukan siasatan dan pendakwaan. Ia sekaligus menunjukkan aktiviti rasuah itu berleluasa. InsyaAllah sekiranya persepsi itu meningkat oleh tindakan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM dan polis, saya yakin suatu ketika nanti ia boleh turun kembali tegasnya. Demikian ulasan seorang Menteri Undang-Undang mengenai kedudukan Malaysia pada tahun 2021 yang merosot ke tangga 62 dengan skor 48 daripada 180 buah negara. Kelakar, kalau alasannya sebab SPRM bertindak maka CPI meningkat. Adakah beliau menyiratkan bagi negara yang berada di tangga teratas seperti Denmark, Finland dan New Zealand itu badan pencegah rasuah mereka tidak bertindak terhadap rasuah? Adakah di negara-negara berkenaan kesedaran rakyat terhadap rasuah itu rendah? Adakah rakyat mereka berdiam diri terhadap rasuah? Demikian tahap pemikiran Menteri Kerajaan Tebu Atap 2.0 apabila berhadapan dengan realiti bahawa negara ini banyak luar lubang yang dipenuhi rasuah. Dalam hubungan ini, Ahli Parlimen Iskana Puteri Lim Kit Siang berkata, Malaysia mungkin akan dipotong oleh Indonesia yang kini berada di kedudukan 96 dengan skor 38 jika tiada apa-apa tindakan terhadap Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Bakir. Di negara yang mempunyai integriti dan accountability, Ketua Pesuruh SPRM sudah tentu akan menyerahkan perletakan jawatannya atas laporan CPI 2020-2021 yang begitu buruk namun ia tidak berlaku di Malaysia. Selama hampir sebulan, Malaysia dilanda kelumpuhan kerajaan dan parlimen akibat skandal azam apabila ketua pegawai anti rasuah negara itu gagal menjadi contoh integriti, kejujuran dan inkontabiliti berhubung dawaan pegangan saham yang dihadapinya, ujar beliau. Menurut Kit Siang, harapan bahawa Malaysia boleh menjadi salah satu daripada 30 negara teratas dunia dalam soal integriti menjelang 2030 di bawah Kerajaan Pakatan Harapan telah dimusnahkan oleh langkah Sheraton pada 26 Februari 2020. Kini kita terpaksa pula menerima keputusan corot dalam CPI 2021 ujarnya. Bila berkata trajektori menurun dalam CPI dihentikan apabila Kerajaan Pakatan Harapan mengambil alih pada 2019, Malaysia mencapai prestasi CPI terbaik dalam tempoh 25 tahun dengan peningkatan enam mata untuk skor CPI dan kenaikan 10 anak tangga dalam ranking kedudukan ke-51 dan skor 53 daripada 100. Kini kita kembali terjerumus ke dalam kancah rasuah seperti sebelum pilihan raya umum ke-14 pada 9 Mei 2018 dan perkara buruk bakal berlaku akibat daripada skandal azam dan kemerosotan sistem integriti dalam kehidupan awam, ujarnya. Mengaitkannya dengan pilihan raya negeri Johor, beliau berpendapat persoalan rasuah sepatutnya menjadi topik penting dalam pilihan raya negeri itu. Adakah Malaysia akan menjadi salah satu daripada 30 negara teratas dunia dalam soal integriti dan accountability atau adakah Malaysia akan kembali menjadi kleptokrasi dan bahan ketawa dunia? Malaysia digelar kleptokrasi akibat skandal One Malaysia Development Berhad 1MDB. Pada 28 Julai 2020, bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak dijatuhi hukuman penjara 12 tahun dan denda 210 juta ringgit selepas didapati bersalah terhadap tujuh tuduhan pecah amanah menyalahgunakan kedudukan dan pengubahan wang haram dana 42 juta ringgit milik SRC International Sdn Bhd. Kini Najib berhadapan dengan empat tuduhan salah guna kuasa dan 21 tuduhan pengubahan wang haram melibatkan dana 1MDB sebanyak 2.28 bilion ringgit. Kit memetik rencana akhbar harian terkemuka Hong Kong yang mengemukakan soalan dalam pilihan raya Johor adakah UMNO Malaysia mencari kestabilan atau mahu mencari cara untuk membebaskan Najib. Malunya Malaysia yang kononnya diperintah oleh kerajaan Melayu Islam disindir oleh pihak akhbar asing. Presiden Bersatu Tan Sri Mahyuddin Mat Yassin menyifatkan tindakan dibuat Ketua Bahagian Bersatu Terberau Mazlan Bujang tidak memberi kesan apa-apa kerana Dewan Undangan Negeri sudah bubar. Bagaimanapun, beliau tetap mengecam tindakan Mazlan menyokong Barisan Nasional. Mana maruah dia? Mengapa dia bersikap begitu dan baru sekarang hendak cakap soal itu ini? Boleh jadi dia sudah tahu tidak akan menjadi calon mungkin. Dia nak UMNO, dia fikir UMNO akan lantik dia. Bagi saya, apa yang dia buat sudah tidak penting kerana kalau dia cakap awal-awal, sebelum dia undangan negeri terbubar, itu cerita lain. Sekarang ini sudah tidak jadi apa dan hanya tinggal sejarah sahajalah. Dia nak keluar dan bawa dua orang, kenapa tidak 200,000 ribu orang? Sindirnya. Mahaidin yang juga pengurusi Perikatan Nasional Johor berkata Mazlan tidak seharusnya mengambil langkah berkenaan memandangkan beliau juga memegang jawatan kanan dalam kerajaan negeri. Kita ini bukan penendam tetapi wajarnya beliau yang duduk sebagai esko dalam kerajaan kononnya atas nama bersatu memikirkan di manakah pendirian dia. Dia perlu memikirkan apakah langkah diambil itu tidak dianggap sebagai musuh dalam selimut soal Mahyadin. Mazlan yang juga ahli dia undangan negeri Adun Putri Wangsa mengumumkan melepaskan jawatan dalam parti setermerta dan memberi sokongan kepada Menteri Besar Johor Datuk Hasni Muhammad. Menurutnya beliau tidak menyertai mana-mana parti setakat ini walaupun menyatakan sokongan kepada Kerajaan Barisan Nasional. Mengulas mengenai kenyataan Mahyuddin itu Mazlan berkata, Presiden Bersatu itu tidak layak berbicara mengenai maruah dan integriti kerana melakukan perkara sama. Jangan bercakap soal maruah dengan saya, beliau memancing sana sini macam-macam parti ketika berada di atas dan sekarang bercakap mengenai maruah. Cermin diri jangan mengata dulang paku sepih, mengata orang dia yang lebih, katanya seperti dipetik sinar harian. Sementara itu, Ketua Penerangan Barisan Nasional Isham Jalil menyelar kenyataan Mahiaddin yang berkata Barisan Nasional tidak merujuk kepadanya sebelum memubarkan Dewan Undangan Negeri Johor. Beliau berkata Mahiaddin seorang pengkhianat kerana menubuhkan bersatu dan sering mengugut UMNO. Kata Isyam, mereka yang lompat parti enggan pilihan raya kerana mahu terus berpegang kepada jawatan dan gaji mereka dengan melambat-lambatkan pilihan raya umum. Mahiyadin kini takut bertanding semula di Gambir kerana beliau menang atas undi bukan Melayu, khususnya China penyokong Pakatan Harapan. Jika Mahiyadin bertanding semula di Gambir, dikira sampai bernanah jari pun, beliau tetap akan kalah. Isyam juga menyelar sikap PAS yang menolak tawaran empat kursi yang ditawarkan oleh UMNO. Tetapi PAS katanya meminta kerusi yang UMNO kalah iaitu sebanyak 23 kerusi. Sedangkan UMNO mahu bertanding 42 kerusi sahaja. Ini bermakna PAS minta lebih banyak kerusi untuk ditandingi daripada UMNO. Beliau juga tidak setuju dengan PAS yang mahu UMNO berbaik semula dengan bersatu yang dianggapnya sebagai pengkhianat. Demikian kuatnya air kolam berkocak apabila ada katak melompat dan rakan-rakannya yang bersekongkol dalam langkah syaratan turut sama ingin mencari ranimah baharu. Pas yang main dua kolam ditolak oleh UMNO, manakala kolam bersatu pula semakin tidak menarik kerana ahlinya sendiri telah melompat keluar. Masih ada maruah lagikah bagi seorang pengkhianat? Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan seorang broker bagi membantu siasatan kes mengemukakan dokumen mengandungi butiran palsu dianggarkan bernilai 24 juta ringgit dalam perolehan enam kapal tempur persisir pantai LCS. Sebelum itu SPRM menahan dua ketua pegawai eksekutif sebuah syarikat yang terbabit dalam kontrak perolehan 6 LCS berkenaan. Menurut laporan media, jurucakap SPRM berkata kedua-dua mereka ditahan kerana disyaki melakukan penyelewengan dan menerima rasuah menerusi pembayaran yang dibuat kepada tiga syarikat di luar negara. Pada November 2019, Presiden Persatuan Veteran Tentera Laut Diraja Malaysia PBTLDM Laksamana Pertama Besara Muhammad Imran Abdul Hamid telah membuat laporan kepada SPRM berhubung projek pembinaan enam buah kapal LCS oleh Boston Naval Shipyard Senerberhat susulan kegagalan pihak berkenaan menyerahkan kapal itu mengikut tempoh ditetapkan. Kita harap dengan laporan ini boleh membantu warga TLDM dapatkan kapal ini secepat mungkin, katanya di petik media. Sementara itu, Pengurus Kejahatan Kuasa kira-kira wang Negara PAC, Wong Kah Woh dipetik media sebagai berkata beliau berharap dapat membentangkan laporan siasatan projek pembekalan perolehan LCS menjelang sidang Dewan Rakyat pada Mac ini. Katanya, PAC sudah memanggil Menteri Pertahanan, Datuk Seri Hishamli Husin, Ketua Setiausaha Kementerian Pertahanan, Datuk Seri Muiz Abdul Aziz, Panglima Tentera Laut Laksamana Tan Sri Muhammad Reza Muhammad Sani, serta beberapa pihak lain untuk memberi keterangan semalam. Projek itu membabitkan peruntukan berjumlah 9.128 bilion ringgit dengan 6 bilion ringgit sudah dibayar namun tiada kapal yang siap atau diserahkan. Sebelum ini kami memanggil Datuk Sri Dr Ahmad Zahid Hamidi bekas Timbalan Perdana Menteri, Tan Sri Amrin Buang dan ramai lagi saksi katanya menerusi Facebook Kegagalan penyiapan LCSA itu sebelum ini dilaporkan dalam laporan Ketua Audit Negara 2019 siri 1 pengauditan pematuhan kementerian jabatan persekutuan dan juga dalam laporan siasatan Jata Kuasa siasatan tadbir urus perolehan dan kewangan kerajaan jabatan perdana menteri yang diterbitkan pada 2019 Mengulas mengenainya, Boston Heavy Industries Corporation Berhad dalam kenyataannya berkata akan sedia memberi kerjasama kepada SPRM dan pihak berkuasa lain dalam siasatan berkaitan projek LCS tersebut. Ia bagi memenuhi harapan lembaga pengarah dan pemegang taruh kerajaan dalam menunjukkan takbir urus korporat serta nilai yang baik. BHIC juga akan terus berjasama rapat dan bersikap telus dengan kerajaan, tentera laut diraja Malaysia, TRDM serta semua pembiaya, kontraktor dan vendor terutama tempoh 12 bulan lalu dalam mencari kesepakatan memastikan projek LCS kembali ke landasan yang betul, katanya. Nama syarikat di luar negara itu tidak disebut oleh media Bagaimanapun, Sarawak Report dalam rencananya pada 26 Januari mendakwa rakan konsi atau joint venture antara BHIC dan sebuah syarikat Jerman Remetal AG nampaknya menjadi penting kepada pengaliran banyak wang tunai yang kini hilang. Mengapakah subkontrak untuk pemulihan difikirkan perlu dan mengapa Remetal sebagai rakan konsi yang dipilih nampaknya menjadi persoalan yang jelas untuk dijawab kerana penyiasat dikatakan tertumpu kepada tiga syarikat Singapura yang kelihatan sebahagian daripada wang itu telah dikesan. Soal Sarawak Report. Carian Jom Channel mendapati Remetal AG dan BHIC telah memeterai perjanjian strategik untuk pemilikan bersama contracts Advanced Device Nombor Had di Melaka. Di bawah perjanjian bersama BSHC akan mengambil alih 51% pegangan dalam anak syarikat Remetal Contraff Advance Device Negeri berhad Melaka berkuat kuasa 1 Julai 2010. Remetal akan mengekalkan 49% bahagian dalam Contraff Advance Device dan kawalan pengurusan operasi. Menurut Remetal, kolaborasi tersebut akan melahirkan pindahan teknologi yang akan menguntungkan industri dan ketenteraan di Malaysia selain peluang untuk eksport. Kepakaran Rameter bersama Bosted akan menjadikan mereka rakan kongsi yang sempurna dalam usaha untuk membekalkan angkatan tentera di rantau ini dengan keupayaan yang lebih maju. BHIC merupakan anak syarikat Bosted Holdings Berhad yang juga pembekal teknologi ketenteraan kepada Angkatan Bersenjata Malaysia. Lembaga Tabung Angkatan Tentera Malaysia LTAT adalah pemegang utama Bosted. Nampak macam bagus! Namun, menurut Sarawak Report, Remeter AG juga terbabit dalam skandal lack of oversight, kekurangan pengawasan dan failures in due diligence, kegagalan dalam usaha wajar berhubung kontrak pertahanan. Pada Disember 2014, salah sebuah anak syarikatnya, Remeter Defence Electronics, terpaksa membayar sebanyak 46 juta US dollar, kira-kira 193 juta ringgit Malaysia kepada pendakwa raya Jerman sebagai penyelesaian atas dakwaan rasuah. Penyelesaian itu menamatkan prosedur jenayah yang berkaitan dengan dakwaan bahawa pembayaran tanpa kebenaran telah dibuat semasa urus niaga senjata di negara Greek oleh wakil syarikat negara itu, kata syarikat berkenaan di petik portal complianceweek.com. Terdapat persoalan yang jelas tentang mengapa syarikat Eropah tertentu ini dipilih oleh pengurus projek untuk menyertai Bosted sebagai subkontraktor perolehan orang tengah untuk semua peralatan yang secara sopan boleh disifatkan sebagai telah terlebih dibayar dalam projek ini. Motifnya disyaki dan rekod syarikat ini membimbangkan. Sarawak Report percaya persoalan ini adalah adil dan keseluruhan perkara tersebut bukan sahaja perlu disiasat oleh SPRM tetapi oleh pihak berkuasa Jerman juga, tegas Porter Whistleblower itu. Justru tiga individu yang dicukup SPRM itu cuma ikan senangin dan tenggiri sahaja dalam skandal pembinaan kapal tempur persisir pantai ini. Siapa agaknya di belakang mereka? Ingat rakyat sentiasa memahati. Teruskan bersama kami di Jom Channel dan reporter jomchannel.net untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azli Arif, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas. Kupasan yang tepat. Panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, Kertasan Berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, Moving Forward, Sharing a New Experience.